Hello. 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 Terima kasih kerana anda memilih Koko TV. Wajah pelakon dan penyanyi Amy Mastura kelihatan sentiasa muda tidak dimakan usia. Semalam, tanggal 10 Mei merupakan tarikh ulang tahun kelahirannya yang ke-50. Sudah tentu ramai peminat agak terkejut Amy Mastura sudah masuk 5 series tetapi penampilannya kelihatan jauh lebih muda, tak dimakan usia. Amy Mastura binti Suhaimi dilahirkan pada tanggal 10 Mei 1971 dan kini usianya sudah cecah 50 tahun. Dia mempunyai dua orang cahaya mata hasil perkahwinan bersama suami iaitu Alvin Tham Sufian pada tahun 2000. Amy Mastura menceburi bidang seni sebagai penyanyi dan aktif pada sekitar tahun 1993 lagi. Sepanjang karya seninya, dia telah berjaya menghasilkan beberapa buah album termasuk The Best of Amy Mastura 1998, Keunggulan Amy Mastura 2007 dan The Best of Amy Mastura 2011. Pencapaian sepanjang 28 tahun bukan itu sahaja, Amy Mastura juga mempunyai bakat dalam bidang lakonan. Antara filem yang telah dibintanginya adalah Tragedi Oktober 1996, Bintang Hati 2004, Aku Tak Bodoh 2010, Keluarga Iskandar The Movie 2020 dan banyak lagi. Sepanjang 28 tahun dalam industri seni, Amy Mastura telah berjaya merangkul kira-kira 5 kemenangan anugerah termasuk industri muzik dan bidang seni lakon. Antaranya ialah anugerah cover album terbaik di Anugerah Industri Muzik 2003, pelakon wanita terbaik di Festival Filem Malaysia ke-14 menerusi filem Puteri Impian, penyanyi wanita terbaik di Anugerah Bintang Popular 1994 dan juara kategori Pop Rock di Anugerah Juara Lagu 2000 menerusi lagi Bintang Hati, sentiasa nampak muda. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey, 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Dengan sumpahan mulut aku.